Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam Sains Tingkatan 3. Kita masih lagi dalam topik okay, bab 8 iaitu ke radioaktifan dan masih lagi membincangkan subtopik 8.3 iaitu sinaran mengayon dan sinaran tidak mengayon. Jadi pada pembelajaran yang lepas, sedikit sebanyak kita telah pun mengenali sinaran mengayon berserta dengan contoh-contohnya. Jadi pada hari ini kita akan menyambung perbincangan kita terhadap sumber sinaran mengayon yang ada di dalam alam sekitar. Jadi terlebih dahulu para pelajar boleh merujuk kepada buku teks Sains Tingkatan 3 masing-masing pada halaman 242. Okey, baik. Okey, apakah itu uh, sumber sinaran mengayon? Okey, jadi pada pembelajaran lepas kita tahu bahawa sinaran mengayon ini adalah uh, satu sinaran yang memiliki uh, kuasa pengayunan. Jadi, dari mana sebenarnya datangnya sinaran mengayun ini? Jadi, di dalam alam sekitar, sumber sinaran mengayun ini kita boleh kelaskan kepada sumber sinaran mengayun semula jadi dan juga sumber sinaran mengayun buatan manusia. Kalau sumber sinaran mengayun tu adalah sumber semula jadi, contohnya Sinaran kosmik dan juga sinaran latar belakang. Okay, nanti lepas ni kita akan bincang dengan lebih lanjut lah apakah itu sinaran kosmik dan juga sinaran latar belakang. Manakala, sinaran mengayon yang datang daripada buatan manusia ni contohnya ialah kemalangan nuklear. Okay? Uh, kemudian sinaran mengayon dari ujian nuklear uh, dan juga sinaran mengayon uh, dari sumber penggunaan radioisotop untuk perubatan. Apakah sebenarnya sinaran kosmik ni? Sinaran kosmik ni ialah sinaran bertenaga tinggi yang dihasilkan di luar sistem suria atau dari galaksi yang lain. Okey, kalau nak senang faham, sinaran kosmik ni adalah sinaran yang datang dari angkasa lepas. Okey, jadi sebenarnya diri kita sebagai kehidupan yang berada di bumi ni kita sentiasa disinari secara berterusan dengan sinaran kosmik. Okey, oleh sebab itu sinaran kosmik ni juga kita kenali sebagai uh, sinaran kosmik galaktik. Dan pada gambar rajah yang anda boleh lihat ni, uh, ini merupakan uh, teleskop yang diberi nama uh, teleskop Cherenkov uh, di Gunung Hopkins Amerika Syarikat dan digunakan untuk mengesan sinaran kosmik dari angkasa lepas. Seterusnya kita masuk kepada sinaran latar belakang Aa, di mana sinaran latar belakang ni terdiri daripada pelbagai jenis sinaran mengayon di dalam alam sekitar kita. Dan sinaran latar belakang ni dihasilkan daripada pelbagai sumber termasuklah sumber semula jadi aa, dan juga sumber buatan manusia. Dan di antara sumber-sumber sinaran latar belakang ni termasuklah aa, sinaran kosmik yang kita bincangkan tadi. Aa, kemudian ke radioaktifan persekitaran daripada bahan radioaktif semula jadi okey ia juga datang daripada sisa radioaktif daripada kemalangan nuklear dan juga ujian nuklear yang sering dilakukan oleh manusia dan ia juga berpunca daripada radio isotop yang kita sentiasa gunakan dalam perubatan okey kemudian kita pergi kepada unit pengukuran dos sinaran latar belakang walaupun sinaran ni kita tidak dapat uh, lihat tapi sebenarnya sinaran mengayon ini ataupun sinaran uh, latar belakang ini boleh diukur okey jadi apakah uh, kesan sekiranya sinaran mengayon ini uh, diserap oleh badan kita so apa yang akan berlaku apabila sinaran mengayon tu diserap ke dalam badan manusia maka ia akan merosakkan sel badan kita Okey, jadi kita tahu kat sini kesan biologi yang akan terjadi adalah aa, berbahaya. Okey, dan bagaimana kita nak mengesan aa, dos sinaran latar belakang ini tadi? Jadi, untuk kita mengesan sinaran latar belakang ataupun sinaran mengayun yang terkena pada aa, badan kita, aa, kita boleh ukur dalam kuantiti yang kita panggil sebagai dos. Okey, jadi dos 1 sievert adalah bersamaan dengan 1 jol tenaga sinaran mengayon yang diserap oleh 1 kilogram aa, tisu hidup. Jadi unit pengukuran aa, untuk dos sinar latar belakang yang lazim kita gunakan adalah mikrosievert per jam. Okey. Baik, mari kita perhatikan gambar foto 8.2A dan 8.2B. Okey di mana gambar ini menunjukkan satu alat yang berwarna kuning ni okey jadi alat ini kita panggil sebagai uh, alat pengesan sinaran latar belakang okey ataupun uh, alat ini turut dikenali sebagai alat uh, pembilang Geiger okey alat pembilang Geiger jadi apa fungsi alat pembilang Geiger ni jadi kat sini uh, alat pembilang Geiger ni berfungsi untuk uh, mengesan Okey, berfungsi untuk mengukur uh, dos uh, sinaran latar belakang yang ada di sekeliling kita. Macam dalam gambar ni, alat ini digunakan untuk mengukur dos sinaran latar belakang di kebun bunga dan kita dapati bacaannya ialah 0.12 microsievert. Ha okey, per jam. Uh, manakala di kawasan sekolah kita dapati bacaannya ialah uh, 0.07 microsievert uh, per jam. Okey, jadi kita tengok lagi. Adakah dos sinaran yang ditunjukkan pada gambar foto itu tadi selamat? so macam mana kita nak tahu selamat ke tak selamat? Dos sinaran latar belakang yang telah ditunjukkan tu tadi. jadi sebenarnya dos sinaran latar belakang ataupun sinaran mengayon mestilah kurang daripada 0.2 microsievert per jam barulah dos sinaran latar belakang ataupun sinaran mengayon itu tadi berada pada aras yang normal ataupun kita katakan aras yang selamat. Okey jadi untuk gambar tadi, gambar kebun bunga dan juga gambar kawasan sekolah ni menunjukkan bacaan yang kurang daripada 0.2 microsievert per jam maka kita boleh buat kesimpulan bahawa kawasan kebun bunga dan juga kawasan sekolah ni adalah aselamat. Okey Baik, uh, selain itu, uh, di dalam kehidupan seharian kita juga, okay, uh, kat sini kita dapat tengok uh, telah diberikan uh, beberapa anggaran dos sinaran mengayon yang datang daripada uh, pelbagai sumber. Okay, dapat kita tengok dekat sini, contohnya uh, sekiranya kita uh, tengok TV ataupun komputer uh, di mana sinaran mengayon uh, yang terbebas daripada TV atau komputer kita itu adalah sebanyak 0.01 milisievert per jam. Okey, kalau kita nak tahu adakah uh, ini berada di paras selamat ataupun paras normal, uh, kita berbalik semula kepada uh, dekat atas ni. Okey, anda boleh perhatikan pada info size ni, uh, dekat sini terdapat okey, aras dos sinar latar belakang yang selamat. Okey, tadi cikgu cakap, uh, dos sinaran latar belakang yang selamat tu mestilah kurang daripada 0.2 micro sievert per jam. Atau bersama anda juga dengan kurang daripada 0.0002 mili sievert per jam. Sebab yang ni kita dah tukar, kita dah convert daripada micro kepada mili. Okey, ataupun bersama anda juga dengan kurang daripada 1752 micro sievert per tahun atau kurang daripada 1.752 mSv per tahun. So kalau yang kita tengok TV tadi, dia punya sinaran mengayun ialah 0.01 mSv per jam. Maka ini kita boleh katakan okey sudah lebih daripada aras yang sepatutnya. Maksudnya agak bahaya jugaklah tengok TV ni kan. Okey jadi ada tak cara untuk kita kurangkan kesan kesan daripada sinaran latar belakang yang kena pada kita ni. Okay, sekejap lagi kita akan bincangkan. So dekat sini juga anda boleh uh, tengok uh, terdapat uh, banyak lagi bacaan-bacaan okay, uh, sinaran sinaran mengayun ataupun sinaran tanpa belakang yang ada uh, datang daripada pelbagai uh, sumber. Contohnya macam yang ni sinaran kosmik daripada angkasa lepas di mana ia mencatatkan anggaran eh, sebanyak 0.35 milisievert per tahun. Okay, gambar foto sinar X, Okey, untuk setiap kali, untuk perujian perubatan tu, setiap kali kita uh, guna X-ray tu, uh, dia akan bebaskan 55 milisievert. Uh, Okey, 55 milisievert sinaran mengayon perujian perubatan. Okey, dekat sini, sekiranya uh, kita merokok, uh, rokok tu tadi akan membebaskan sinaran radioaktif sebanyak 55 milisievert. Uh, per batang rokok, maksudnya sebatang rokok tu akan membebaskan sinaran radioaktif sebanyak 55 milisievert uh, Banyak tu Kemudian sekiranya kita berada di uh, kawasan yang tinggi Atau kita katakan altitude yang tinggi uh, Kita akan menerima sinaran kosmik uh, okay? Lebih kurang anggaran 0.3 hingga 0.5 milisievert per tahun Dan sekiranya kita uh, sering melakukan penerbangan Kita akan menerima sinaran kosmik Uh, yang uh, lebih kurang 0.003 milisievert per jam. Okey, ini adalah satu bilangan yang uh, bacaan yang tinggi lah. Okey, dan uh, kita juga turut menerima sinaran rata belakang daripada alam sekitar okey sebanyak 0.4 hingga 1 milisievert per tahun. Dan sinaran radioaktif juga turut dibebaskan oleh makanan yang kita makan. Uh, tetapi ia pada bacaan yang rendah lah iaitu 0.1 hingga 0.5 milisievert per tahun. Dan bangunan yang kita tinggal ni juga turut membebaskan sinaran radioaktif okey iaitu lebih kurang sebanyak 1.5 milisievert per tahun okey kemudian kita pergi kepada risiko terdedah kepada sinaran mengion semula jadi okay. jadi tadi kita dah tahu sekiranya kita terdedah kepada sinaran mengion ini ia akan memberikan kesan pada kita lah kalau terdedah dalam jumlah yang banyak maka kita akan mengalami apa kerosakan pada sel badan kita jadi ada tak cara yang kita boleh buat tindakan yang kita boleh ambil untuk kita uh, elakkan sinaran mengayun ini, okay? Untuk kita kurangkan kesan buruk dia. Jadi apa yang kita boleh buat untuk melindungi diri kita daripada sinaran tabir belakang kita boleh menggunakan alat perlindungan yang sesuai. Contohnya macam kacamata yang dipasang dengan filem anti ungu ataupun kita menggunakan payung anti ungu untuk kita mengelakkan diri kita daripada terkena sinaran UV. Kemudian kita juga boleh uh, mengambil gambar foto sinar X ataupun kita selalu panggil X-ray tu kan mengikut uh, nasihat daripada doktor kalau perlu okey kita boleh buat uh, foto sinar X tadi tapi kalau tak perlu tak payahlah sebab kita nak seboleh-bolehnya kita nak elakkan diri kita daripada terkena uh, sinar X itu tadi okey kemudian Sekiranya kita menonton televisyen kita kena pastikan terdapat uh, jarak pemisahan di antara diri kita dengan uh, televisyen itu tadi sekurang-kurangnya 2 meter jarak dia. Okey kemudian kita janganlah makan makanan yang telah dicemari dengan bahan radioaktif. Macam contoh kita tahu ikan tu datang daripada kawasan yang ada pencemaran radioaktif jadi jangan kita makan ikan tu. Kalau tak bahan radioaktif yang ada dalam ikan tu kalau kita makan ikan tu dia akan berpindah kepada badan kita pula. Okey kemudian untuk mengelakkan diri kita daripada uh, sinaran kosmik eh sinaran yang datang daripada angkasa lepas tu macam contohnya sekiranya uh, anda seorang juruterbang okey pilot uh, jadi pilot ni juruterbang ni dia mestilah dihadkan tempoh uh, penerbangan dia tu kepada tempoh-tempoh uh, tertentu kita akan hadkan penerbangan dia supaya untuk mengurangkan uh, pendedahan juruterbang tu tadi kepada sinaran kosmik yang akan membahayakan diri juruterbang itu tadi okey jelas Sebenarnya sinaran kosmik yang datang daripada angkasa lepas tu uh, telah pun diserap oleh atmosfera kita. Okey, maka uh, dos sinaran kosmik yang sampai ke permukaan bumi kita ni uh, dia kuranglah daripada 0.2 microsievert per jam. Okey, kita boleh katakan dia pada aras yang selamat dan normal lah. Tetapi sebaliknya, uh, jika kita ni naik semakin tinggi daripada permukaan bumi Okey, sekiranya kita ni naik semakin tinggi dari permukaan bumi, maka semakin kuatlah sinaran kosmik yang akan diterima. Okey, jadi kat sini kita fahamlah kenapa ahli-ahli okay, kru udara seperti juruterbang, pramugari, pamugari, lazimnya mereka ni akan terima Uh, dos sinaran kosmik yang melebihi tahap selamat berbanding orang lain kerana mereka ni bekerja di udara mereka bekerja pada altitude yang tinggi jadi mereka ni lah yang paling banyak terdedah dengan sinaran kosmik jadi apa yang kita boleh buat uh, waktu kerja mereka di udara tu bolehlah dihadkan pada tempoh tertentu untuk mengurangkan uh, risiko terdedah kepada sinaran yang berbahaya ini okay. uh, maka kita telah pun tamat membincangkan subtopik 8.3 Cikgu nak anda semua ulang kaji balik dan bincangkan bersama dengan rakan-rakan dan guru anda. Okay, selamat belajar dan terima kasih.